Dia kata, budak yang saya bunuh itu tiap-tiap hari datang di dalam mimpi saya. Dan budak tu tanya, pasal apa aku kena bunuh? Budak tu tanya. Nabi SAW sebut. Nabi kata apa? Nabi kata orang yang kena bunuh tu pun, dia pun tanya. Allah Ta'ala. Malam ni tuan-tuan sekalian, kita cuba merungkaikan satu perkara yang telah disebutkan dan disentuh oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis dia berkenaan dengan asyratus saah, iaitu tanda-tanda akan berlakunya kiamat. Tanda-tanda akan berlakunya kiamat. Saya memetik dalam satu kitab yang dikarang oleh Al-Sheikh Yusuf bin Abdullah bin Yusuf Al-Wabil. Kitab ini dia di bawah tajuk tanda-tanda kiamat dan juga tanda kecil dan juga tanda besar. Yang ni tuan-tuan boleh cari, kitab ni bagus. Dan kitab ni tuan-tuan sekalian, dia ada bagi kepada kita. Kalau tengok daripada segi kandungan dia, dia menceritakan tentang tanda-tanda kecil sudah banyak berlaku, tanda-tanda kecil ni. Dan pada malam ni tuan-tuan sekalian, kita akan cuba tengok salah satu daripada tanda kecil berlakunya yaumal qiyamah, iaitulah dia berada di dalam ranking yang ke-22 di bawah tajuk banyaknya pembunuhan. Apa maksud banyaknya pembunuhan? Membawa erti kepada kita bahawasanya akhir zaman ini seolah-olah nyawa itu sudah tidak ada nilai dan juga harga. Berlakunya pembunuhan ini seolah-olah tidak ada langsung harga diri kepada seseorang manusia. Dan perkara ini disebut oleh Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Kata dia, Nabi SAW bersabda, la taqumu sa'ah hatta yakthura al-haraj. Qalu wa mal haraj ya Rasulullah? Qal al-qatlu al-qatlu. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nabi SAW sebut, Nabi kata tidak akan datangnya ataupun tidak akan berlakunya hari kiamat. As-sa'ah disebut sebagai hari kiamat. Hatta yakthura al-haraj, sehingga banyaknya huru-hara, ataupun dalam terjemahan ini disebut banyaknya kerusuhan berlaku. Bila banyaknya huru-hara, banyaknya kerusuhan berlaku, maka di saat itu sudah menandakan kita sudah berada di penghujung zaman ataupun berada sudah dekat dengan hari kiamat. Bila Nabi sebut macam tu, sahabat Nabi dia tanya kepada Nabi, wa mal haraju ya Rasulullah? Wahai Rasulullah, yang kata haraj, yang kata kerusuhan, yang kata huru-hara itu apa maksud dia? Maka jawab Nabi SAW, al-qatlu al-qatlu. Nabi kata pembunuhan pembunuhan. Maksud dia banyaknya pembunuhan. Pasal itu Nabi sebut dua kali. Pembunuhan-pembunuhan, maksud dia banyaknya berlaku pembunuhan. Berlaku pembunuhan, berlaku pembunuhan. Dalam hadis yang lain, diriwayatkan oleh seorang sahabat bernama Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu. Kata dia, Nabi SAW bersabda, Nabi kata, inna baina yaday sa'atil haraj. Qalu al-haraj? Qala al-qatlu. Qalu aktharu mimma naqtul. Inna naqtulu fil amil wahid akthara min 70,000. Qala innahu laysa biqatlikumul musyrikun walakin qatala ba'dukum ba'da qalu wa ma'ana uquluna yawma idhin qala innahu la yatra'u uqulu akthara ahli dhalik az-zaman wa yakhlifu lahu haba'an minan nas bihasabi aktharihim annahu ala syai'in wa laysu ala syai' atau kama qala, hadis sahih rawahu Ahmad. Satu lagi hadis yang memperincikan yang dikatakan pembunuhan akhir zaman sebagai salah satu tanda berlakunya qiyamah, iaitulah Nabi SAW bersabda, Nabi kata sebelum datangnya hari kiamat akan datangnya yang dikatakan al-haraj. Maka sahabat Nabi pun tanya kepada Rasulullah, wa mal haraj, Rasulullah, haraj tu apa? Nabi kata haraj itu adalah al-qatlu, pembunuhan. Haraj ni dia bahasa Habasyah yang menunjukkan bahawasanya akan berlakunya banyak pergeseran, berlakunya banyak kerusuhan yang membawa kepada pembunuhan, bunuh. Kemudian sahabat Nabi dia tanya lagi, ya Rasulullah, al-qatlu aktharu mimma naqtul, adakah seperti mana kami ini berperang dan kami membunuh orang-orang yang bukan Islam, yang musuh kepada Islam, adakah itu dikira sebagai salah satu tanda akan berlakunya yaumul qiyamah? Sahabat sudah tanya. Bila Nabi sebut kata pembunuhan, maka dalam peperangan yang dihadiri oleh Nabi 10 tahun Nabi di Madinah, maka peperangan yang berlaku itu daripada perang Badar sampailah kepada perang Tabuk, dalam tu ada banyak berlakunya yang dikatakan pembunuhan. Maknanya bunuh orang Islam, berperang dengan orang musyrikin, orang-orang yang menjadi musuh Islam, dan mereka membunuh mereka itu. Orang Islam bunuh orang-orang musyrik. Jadi adakah itu yang dimaksudkan oleh Nabi? Itulah yang sahabat tanya kepada Nabi SAW. Maka Nabi kata apa tuan-tuan? Nabi kata innahu laysa biqatlikumul musyrikun. Nabi kata dah. Nabi kata bukan yang aku maksudkan, bukan sebagai tanda pembunuhan itu apabila satu orang Islam dia nak mempertahankan Islam, dia bunuh musuh Islam. Bukan yang tu. Kalau yang tu banyak. Tapi tidak, bukan itu maksud aku, kata Nabi. Walakin qatala ba'dukum ba'da, yang dikatakan pembunuhan itu adalah berlaku dalam lingkungan orang-orang Islam. Islam sama-sama Islam yang mengucap syahadah, yang bersaksikan bahawa Nabi SAW itu adalah Rasulullah, tiba-tiba berbunuh di antara satu sama lain, yang salat kepada imam yang sama, yang bermazhab yang sama, yang mengutamakan dan juga berakidah yang sama, iaitulah Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi sayangnya mereka bergaduh, mereka berselisih sampai berbunuh-bunuh di antara satu sama lain. Dan sahabat tanya lagi, ya Rasulullah, wa ma'ana uquluna yawma idzin, adakah pada hari itu kami ini tak guna akal kami? Maksud dia takkanlah kami sanggup nak bunuh orang-orang yang akidah sama dengan kami tanpa kami memikirkan yang mereka tu orang Islam sama kami. Tuan-tuan, kalau kita ada di zaman tu, mungkin soalan yang sama yang akan kita tanya kepada Nabi SAW. Ya Rasulullah, takkanlah kita tak tahu dia tu jiran kita, takkanlah kita tak tahu dia tu adalah sahabat yang selalu solat berjamaah dengan kita, takkanlah kita tak kenal dia, dia tu orang Islam, dia tu puasa macam mana kami, dia tu semayang macam mana kami, dia tu duk beribadah macam mana kami, kami kenal dia, dia tu Islam, takkanlah kami tak kenal waktu tu, takkan kami tak guna akal kami. Apa kata Nabi SAW? Nabi kata innahu la yatra'u uqulu akthari ahli dhalika zaman. Nabi kata ya, memang di saat itu manusia sudah tidak menggunakan akal mereka untuk memikirkan dan membuat pertimbangan yang mana baik, yang mana buruk, yang mana Islam, yang mana agama suruh, yang mana agama suruh tinggalkan untuk kita tak buat. Benda tu sudah tidak menjadi pertimbangan manusia, tuan-tuan. Orang tak fikirlah waktu tu. Pasal apa? Pasal tak guna akal. Pasal apa tak guna akal, tuan-tuan sekalian? Kerana di saat itu Nabi kata, wa yakhlifu lahu haba'an minan nas. Allah Subhanahu wa taala menggantikan manusia di saat itu seperti mana debu-debu yang ada pada akal manusia. Bihasabi aktsarihim annahu ala syai'. Kerana mereka menyangka mereka itu berada di atas kebenaran, tetapi sebenarnya mereka tidak berada di atas kebenaran. Tuan-tuan, pasal apa kita tak guna akal kita? Pasal kita kata kita betul. Pasal apa kita tak guna akal kita untuk nak fikir bahawasanya bunuh itu satu dosa besar? Pasal apa? Pasal kita tak fikir hukuman selepas daripada tindakan kita. Yang kita fikir apa? Aku ni betul. Yang kita fikir apa, tuan-tuan? Aku berada di tempat yang benar. Aku nak tutup malu. Aku nak tutup benda-benda yang boleh membuka aib aku, yang boleh memalukan aku, yang boleh menjatuhkan maruah aku. Jadi aku tak fikir yang kata bunuh itu satu benda yang besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak guna akal, tuan-tuan sekalian. Kalau diikutkan, memang perkara itu terjadi. Yang kata umat Islam yang berbunuh sama-sama ni, tuan-tuan, dapat kita saksikan hari ni di dada-dada akhbar. Boleh dikatakan negara umat Islam juga mengalami statistik pembunuhan yang amat tinggi. Satu orang suami pergi bunuh isteri dia. Pasal apa? Pasal bertengkar. Balik-balik rumah, bini dia tahu kata suami ada perempuan yang lain di luar. Jadi suami nak mempertahankan diri dia, duk bertengkar mulut, duk bergaduh, tuan-tuan sekalian, sampailah ke satu tahap suami ni sanggup pergi cekik isteri dia sambil duk cekik untuk melepaskan kemarahan. Tiba-tiba dia cekik-cekik sampai membawa kepada pembunuhan. Suami ni Islam, isteri ni juga Islam. Takkan suami tak boleh buat pertimbangan? Pasal apa, tuan-tuan? Tidak menggunakan akal, kata Nabi SAW. Satu orang yang nakkan pangkat, nakkan darjat, dia boleh pergi cari orang-orang supaya memberikan pembunuh ataupun supaya menjadikan orang-orang yang cuba nak halang daripada dia dapat pangkat itu terbunuh. Berapa banyak orang yang pangkat, nak pangkat, tuan-tuan, sanggup pergi jumpa bomoh, mencari jalan halus untuk memberikan santau dan juga sihir kepada orang yang menjadi saingan dia dalam merebut pangkat tu. Waktu tu dia tak fikir ke? Jadi bomoh tu pun terus santau kawan ni sampai muntah berdarah. Lepas tu dengan perut kembung dia. Lepas tu dia mati dengan begitu menyeksakan. Takkan dia tak pernah fikir benda tu? Nabi kata apa? Dia tidak menggunakan akal. Pasal apa, tuan-tuan? Pasal ada benda yang dia kejar, iaitulah dunia. Tuan-tuan, hari ini boleh kita katakan bila berlakunya di jalan raya, di kawasan majoriti orang Islam, berlaku sedikit perselisihan. Naik kereta, tiba-tiba orang belakang duk horn. Pasal apa? Pasal kita lambat bawa kereta. Kita pun bila dia potong kereta kita, dia buat turun cermin, dia duk torture kita, dia duk sound kita. Kita pun buat turun cermin, kita balas balik. Dia boleh berhenti depan tu, lepas tu bertengkar mulut. Bila bertengkar, dia pun tak cakap banyak, masuk dalam kereta, dia reverse kereta, dia belah kita, dia langgar kita, mati kita. Sedangkan kita umat Islam, dia juga umat Islam, sama-sama bangsa. Pasal apa, tuan-tuan? Pasal akal dia tak guna. Yang ni yang disebut oleh Nabi SAW. Banyak berlaku. Dan tuan-tuan pun pernah dengar macam mana anak-anak yang tidak bersalah dibuang di dalam tong sampah yang berakhir dengan kematian. Macam mana anak-anak yang tidak bersalah ketika mana diletakkan, baru dilahirkan, diletakkan di tandas dan mulut dia tu disumbat dengan tisu ataupun dengan sapu tangan supaya dia tidak menangis, yang mana tangisan dia tidak didengari oleh orang dan berakhir dengan kematian. Pasal apa tuan-tuan sekalian? Berlaku benda ni pasal apa? Pasal tak menggunakan akal. Sedangkan mereka umat Islam dan itu juga umat Islam. Dalam sebuah hadis riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Benda ni banyak dah berlaku tuan-tuan, banyak berlaku. Kalau ikut statistik yang dikatakan anak-anak yang dibuang, anak luar nikah dibuang tuan-tuan sekalian, lebih kurang daripada tahun 2020 sampai 2023 hampir 256 kes yang berlaku. Ada yang meninggal, ada yang hidup. Yang ada hati budi sikit, dia tinggallah di masjid, tuan-tuan sekalian. Ada yang hati budi sikit, dia tinggal di tempat-tempat orang ramai. Tapi ada yang tidak mempunyai hati perut. Dia sanggup letak dalam tong sampah, sampai dimakan oleh anjing, sampai dihurung oleh semut-semut, sampai dipatuk ular dan sebagainya, sampai mati budak tu. Dia fikir tak tuan-tuan? Dia tak fikir. Yang penting apa? Aku boleh tutup malu aku. Aku boleh cover cerita ni daripada diketahui oleh orang. Pasal apa tuan-tuan? Hadis Nabi dah sebut. Sahabat Nabi tanya, "Wa ma'ana uquluna yauma idzin?" Takkanlah kami ni gamak nak pi buat satu pembunuhan, kami tak gunakan akal kami? Nabi kata apa? Nabi kata tak guna. Akal ni seperti mana debu yang duk ada dalam kepala, tak pakai untuk nak buat pertimbangan. Boleh jadi tuan-tuan sekalian. Bukan takat tu, kita sama-sama ahli jemaah pun dalam duduk melawak, dalam duduk bergurau, bila sampai satu masa tiba-tiba gurauan itu sudah melebihi tahap. Orang yang nak bergurau tu tah macam mana hari tu main satu sensitif dekat dia, mungkin bergaduh dengan bini di rumah kot. Dia main-main sini duk biasa melawak, okey. Tiba-tiba hari tu tak boleh melawak. Bila tak boleh melawak, dia berkasar sangat-sangat. Dia bengkak hati dia. Ataupun bahasa sekarang dia kata koyak. Dia koyak hati dia tuan-tuan sekalian. Bila koyak, dia jadi kawan yang selalu melawak. Daripada kecil tu berkawan, sampailah dia meningkat umur, sampailah umur lanjut dua-dua orang ni. Dia benci kepada dia tu. Sehinggalah dia mencari jalan tengah untuk apa? Untuk dihapuskan kawan ni di atas muka bumi Allah Ta'ala. Sedangkan dia sembahyang. Ada tuan-tuan sekalian. Pasal apa? Pasal tidak menggunakan akal. Yang tu kalau kita nampak daripada sudut adik-beradik pun berlaku benda-benda macam tu. Kerana nak kepada harta mak dan ayah yang ditinggalkan, nak bolot semua harta tu, dia sanggup membunuh abang, membunuh adik, mensihirkan abang, mensihirkan adik, kak dan sebagainya, semata-mata nak bolot harta tu. Yang ni bukan sahaja satu agama, malah satu darah dan juga satu perut daripada perut mak. Berlaku tak berlaku tuan-tuan? Benda tu berlaku di dalam masyarakat kita. Wal ayazubillahi min zalik. Nabi SAW sebut, "Wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu dunya hatta ya'tiya 'ala an-nasi yawmun la yadri al-qatil fima qatal wala al-maqtulu fima qutil faqila kayfa yakunu dhalik qala al-haraj al-qatil wal maqtulu fin nar." Yang ni akan sampai di saat itu. Nabi kata apa? Demi yang nyawa aku di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, la tadhhabud dunya, tidak akan lenyapnya dunia ini, hatta ya'tiya 'alan nas, sehinggalah datang kepada manusia satu hari, yadril qatil fima qatal, la yadril qatil fima qatal, sampai satu hari manusia itu sudah tidak mengetahui kenapa dia melakukan pembunuhan. Lah ni tuan-tuan tak sampai lagi, tapi saya duk rasa macam sampai dah. Sampai satu hari dia bunuh, dia tak tahu pasal apa aku bunuh. Dia tak tahu. Dan benar ni tuan-tuan sekalian, macam mana berlaku di negara-negara yang berada dalam kancah peperangan sekarang ni. Tuan-tuan tengok di Palestin, tentera Israel yang ada video klip dia. Dia orang kata dia trauma. dalam mahkamah ketenteraan tu dia pertahankan diri dia. Dia kata apa tuan-tuan sekalian? Dia kata budak yang saya bunuh itu tiap-tiap hari datang di dalam mimpi saya. Dan budak tu tanya, pasal apa aku kena bunuh? Budak tu tanya. Tuan-tuan, Nabi SAW sebut. Nabi kata apa? Nabi kata orang yang kena bunuh tu pun, dia pun tanya, pasal apa aku kena bunuh? Aku tak faham pasal apa aku kena bunuh. Bukan takat orang yang bunuh, orang yang dibunuh tu pun, dia pun tanya balik, pasal apa aku kena bunuh? Tuan-tuan, jadi tentera ni dia kata apa? Dia kata aku pun tak tahu pasal apa aku bunuh budak-budak, pasal apa aku bunuh orang tua-tua, pasal apa aku bunuh wanita yang bukan askar, pasal apa aku pi bom hospital, pasal apa aku pi bom sekolah. Semuanya ini atas arahan. Tuan-tuan nampak tak? Mereka bunuh tu pasal apa? Mereka pun tak tahu pasal apa kami kena bunuh. Apa kena mengena hospital? Apa kena mengena dengan sekolah? Apa kena mengena wanita? Apa kena mengena dengan orang tua-tua? Pasal apa kami kena bunuh? Pasal apa kami kena menghapuskan mereka? Ni yang Nabi kata apa? Zaman itu berlaku. La yadri al-qatil fima qatal. Nabi kata tidak tahu orang yang membunuh tu pasal apa dia bunuh. Dan Nabi kata walal maqtul fima qutil, begitu juga dengan orang yang kena bunuh, dia tidak tahu pasal apa dia dibunuh. Tuan-tuan sekalian, faqila, kemudian sahabat Nabi dia tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kaifa yakunu dhalik, pasal apa jadi macam tu? Maka Nabi berjawab, Nabi kata al-haraj, Nabi kata itulah yang dimaksudkan dengan pembunuhan dan dia merupakan tanda-tanda berlakunya hari kiamat. Lalu Nabi sebut, Nabi kata al-qatil, sampai kepada satu tahap lagi Nabi kata al-qatil wal maqtulu finnar. Nabi kata orang yang membunuh dan orang yang dibunuh, dua-dua akan duduk dalam api neraka. Oi, terkejut kita tuan-tuan sekalian. Kalau kena bunuh ni, takkan kita berkena api neraka? Pasal apa tuan-tuan? Kerana berlakunya perselisihan yang disebabkan benda-benda yang haram. Orang duk main judi, tiba-tiba kawan ni kalah judi. Bila dia kalah, toke judi sudah minta duit dekat dia. Jadi duk bergaduh, duk bertengkar mulut. Dia kata kamu main bohong, kamu main tipu. Dia kata pasal tu saya kalah. Duk bertengkar. Dua-dua bawa keluar pistol. Toke bawa keluar pistol, dia hak kalah dia pun bawa keluar pistol. Duk lawan tembak salah seorang, tuan-tuan sekalian, tiba-tiba salah seorang mati dibunuh. Dan Nabi kata dua-dua tu duduk dalam api neraka. Duk berebut pasal perempuan, tuan-tuan sekalian, perempuan. Yang perempuan tu bukan perempuan yang halal. Kalau pertahankan isteri tu lain. Ni mempertahankan wanita yang tidak halal. Dia tu milik aku. Kawan ni pun kata dia tu milik aku. Duk bergaduh, bertumbuk. Tah macam mana bertumbuk, terbunuh seorang ni. Maka masuk api neraka al-qatil wal maqtul, dan orang yang dibunuh. Bergaduh macam-macam kerana nak projek, tuan-tuan sekalian, nak projek. Macam-macam duit dah bawa keluar tapi tak dapat. Bila tak dapat buat macam mana? Pergi cari bomoh. Bila pergi cari bomoh, bomohkan kawan ni. Kawan ni pula pergi cari bomoh lagi kuat. Hak tadi dia cari di Siam, hak ni dia cari di Vietnam terus. Di Tibet dia cari bomoh yang hebat, duk lawan bomoh sama bomoh. Depa dua orang ni, yang salah seorang mati, tuan-tuan sekalian. Dua-dua Nabi kata apa? Masuklah api neraka. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan inilah yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam persoalan hadis ni, Allah Subhanahu wa taala dia menyatakan kepada kita di dalam surah Al-Maidah ayat 32. Tuhan kata, "Man qatala nafsan bighairi nafs aw fasadin fil ard فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا." Surah Al-Maidah ayat 32. Tuhan kata barang siapa yang membunuh seorang manusia dengan tidak ada alasan yang membolehkan untuk dia nak bunuh orang itu, maka dia telah melakukan kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Satu benda melakukan kerosakan. Dan yang kedua, Tuhan kata apa kat dia? فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسِ. Dosa dia itu seperti mana dia membunuh manusia semuanya. Satu nyawa itu amat berharga, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan bayangkanlah yang bila dia dah menikah, lepas tu menikah niat nak dapat anak, tuan-tuan, nak dapat anak. Bila dah nak dapat anak tu macam-macam cara buat untuk nak dapat anak. Bila Allah Ta'ala kurniakan anak, macam mana dengan suami dia jaga anak tu, macam mana dengan isteri jaga anak tu, sampai sanggup bertarung nyawa untuk nak jaga anak ni, tuan-tuan. Bila besar anak tu, bila dewasa anak tu, tiba-tiba ada satu manusia yang lain yang sudah bunuh anak tu. Kita cukup nak jaga nyawa ni, tuan-tuan sekalian, sampai kita sanggup bagi nyawa kita untuk nak ganti dengan kawan ni. Selalunya mak lah yang selalunya bila tengok anak ni sakit, anak ni berada dalam keadaan ditimpa musibah, sampai duk pergi berubat sana sini. Pasal apa? Nak jaga, nak bagi hidup punya pasal ni. Tuan-tuan, menangis. Sampailah tak ada lah jalan. Duk minta ubat pun tak lega. Pergi jumpa macam-macam tak lega. Minta doa kepada Allah. Ya Allah, kalau boleh bagilah sakit dia tu datang kepada aku ni. Ni mak ni. Menangis, tuan-tuan sekalian. Bagilah yang sakit mak tu datang kepada dia. Biarlah dia sakit tak apa. Jangan budak ni sakit. Pasal apa, tuan-tuan? Kerana menjaga nyawa. Tetapi bagaimana akhirnya dia dibunuh? Apa perasaan ibu dan juga ayah yang jaga anak, yang telah memelihara anak tu sampai besar? Allahu Akbar. Yang ni yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dalam kitab ni juga dia kata apa, tuan-tuan sekalian? Dia kata antara peperangan di antara umat Islam berlaku bermula bila? Ketika mana terbunuhnya sahabat-sahabat besar Nabi SAW yang bernama Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Tuan-tuan sedar ataupun tidak, orang-orang yang berada dekat dengan Nabi SAW, mereka ini ditimpa musibah ataupun mereka ini terbunuh. Sebab apa, tuan-tuan? Dibunuh oleh orang Islam sendiri. Kerana apa? Berbalik pada hadis tadi, Nabi kata apa? Mereka tidak menggunakan akal mereka. Benda ni tuan-tuan boleh rujuk dalam tarikh Islam pun ada. Bagaimana yang kata Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar, dia ni siapa, tuan-tuan? Dia ni sahabat baik Nabi. Sayyidina Umar, dia ni siapa, tuan-tuan? Dia ni adalah orang yang mempertahankan Nabi. Dia ni siapa? Dia ni adalah sahabat yang dijamin oleh Nabi masuk syurga. Dia ni siapa? Dia ni adalah mertua kepada Nabi SAW. Bagaimana kehidupan dia? Pengakhiran kehidupan dia. Mati ketika mana dia nak solat subuh. Ditikam, tuan-tuan sekalian. Tapi menjadi keuntungan bagi dia. Dia kata untung. Waktu dia ditikam itu, dia ditikam oleh seorang Yahudi, seorang Majusi yang bernama Abu Lu'lu'ah Al-Firdaus. Orang tikam dia, waktu dia nak angkat takbir, tikam betul belakang ni. Lepas tikam, tarik keluar, tikam, tarik keluar. Sampai Abdullah ibnu Umar, anak dia, waktu dia sakit, bagi minum kepada ayah dia. Dia minum-minum, ni, ayah dia keluar daripada tempat tikaman itu. Waktu dia tikam, dia jatuh-jatuh. Dia tanya, siapakah yang membunuh, yang menikam aku? Orang pergi jawab, kata, dia tu adalah sekian-sekian. Oh, dia tahu, kata, dia ni bukan orang Islam. Apa Sayyidina Umar kata? Dia kata, Alhamdulillah, kerana yang menikam aku bukan orang Islam. Dia kata. Dan benda ni, rentetan daripada ni berlaku juga kepada seorang sahabat Nabi. Yang dia ni juga adalah al-asyarah, 10 orang al-mubasyirin bil jannah yang diberikan khabar gembira masuk ke dalam syurga oleh Nabi, iaitulah khalifatul rasul, khalifah selepas daripada Nabi SAW, selepas daripada Sayyidina Umar Al-Khattab, iaitulah Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Siapa Sayyidina Uthman ni, tuan-tuan? Dia ni adalah menantu kepada Nabi SAW. Dia menjadi khalifah yang ketiga selepas daripada Sayyidina Umar Al-Khattab. 12 tahun dia jadi khalifah. tetapi pengakhiran kehidupan dia adalah pengakhiran yang begitu tragis dan juga sadis di dalam kalender sejarah pembunuhan umat Islam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, di dalam surah An-Nisa ayat 93, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa may yaqtul", barang siapa yang membunuh mukminan, orang yang beriman, muta'ammidan, dengan sengaja, "Fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha", dia akan duduk di dalam api neraka selama-lamanya. Dia pergi bunuh orang Islam, tak kira cara macam mana sekalipun, dengan cara dia langgar di tepi jalan, ataupun dengan cara dia tikam dengan pisau depan-depan mata dia, ataupun dengan cara dia tembak, ataupun dengan cara halus dia menggunakan orang, dia memberi upah kepada orang supaya bunuh, ataupun dia pergi guna dengan cara santau, sihir dan sebagainya. Yang ni pun termasuk di dalam surah An-Nisa ayat 93. Tuhan kata apa? Siapa yang membunuh orang yang beriman dengan sengaja, "Fajaza'uhu jahannam", maka tempat dia api neraka jahannam. Apa jadi kepada dia? "Khalidan fiha", dia akan kekal di dalam Wa'alai, dan kemurkaan Allah Ta'ala sentiasa ke atas dia. Wala'nat, dan juga laknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'addalahu 'adzaban 'azima, dan Allah Ta'ala menyediakan bagi dia azab yang amat-amat seksa ketika mana berada dalam api neraka Allah Ta'ala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, dengan masa lebih kurang dalam 15 minit. Sekejap kita berhenti Isya, kita berhenti terus. Saya nak sebut kepada tuan-tuan apa yang jadi kepada Sayyidina Uthman ibnu Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Dia ni sahabat Nabi. Uthman ni tuan-tuan, dia dibunuh. Uthman dibunuh. Dan dia bunuh di dalam rumah dia sendiri. Dia bunuh dalam rumah dia. Disebabkan apa Ustaz? Kerana yang dikatakan ada orang yang menjadi golongan munafik yang berada dalam Islam, orang yang tak suka melihat kesenangan orang, orang yang senang melihat kesusahan orang. Yang ni di antara bibit-bibit yang kata ada sifat munafik dalam diri. Benda ni bila duk simpan, benda ni bila duk pendam, makin lama dia akan menjadi api dalam sekam. Ni benci kepada orang ni, tak ada pasal apa ni. Bukan kacau dia pun. Kau tu dapat kelebihan, kau tu dapat keuntungan, Allah Ta'ala bagi nikmat dekat dia, dia benci. Tak tahu pasal apa. Dia berasa dengki, dia berasa hasad. Jadi bila benda ni lama-lama dipendam tuan-tuan sekalian, dia akan menjadi bara yang lama-lama akan membakar diri dia. Dan dengan kebakaran itu dia terjemahkan cara macam mana, apa pun jadi kepada dia, aku puas hati. Dia nak mati ke, dia nak cedera ke, dia nak sakit ke, janji aku puas hati. Benda tu jadi zaman Nabi, zaman sahabat Nabi. Tapi zaman Nabi tak nampak lagi pasal apa-pasal ada Nabi. Dan Nabi itu dipantau ataupun diberikan wahyu. Kalau ada orang nak buat khianat kepada Nabi, Allah Ta'ala datangkan wahyu. Jadi orang waktu tu tak berani nak tunjuk. Golongan munafik tak berani nak tunjuk. Ketika mana wafatnya Nabi, mereka sudah menunjukkan tentang belangnya diri mereka, menyerlahkan diri mereka sedikit demi sedikit. Pasal apa tuan-tuan sekalian? Pasal mereka tahu sahabat-sahabat ni, Jibril tak turun main dah. Jibril sudah tidak berjumpa dengan Abu Bakar, Jibril sudah tidak berjumpa dengan Umar, Jibril sudah tidak berjumpa dengan Sayyidina Uthman. Walaupun golongan ini rapat dengan Nabi, maknanya kalau kami nak buat khianat, tak ada siapa untuk datang bagi tahu. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla, Sayyidina Uthman ibnu Affan, dia satu orang yang menjadi khalifah selepas daripada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah bin Saba' ini di antara kreator, di antara karakter yang memainkan api kemarahan orang Islam ni tuan-tuan. Dia inilah yang cuba memberikan satu fitnah di dalam masyarakat. Nak bagi masyarakat bergaduh, nak bagi masyarakat turunkan Sayyidina Uthman. Dia pernah sebut kepada sahabat-sahabat besar. Apa dia kata? Abdullah bin Saba' dia kata apa? Dia kata yang wajar menjadi khalifah kepada Rasul adalah orang yang ditunjukkan oleh Rasul. Seperti orang yang ditunjukkan oleh Rasul, Ali, bukan Sayyidina Uthman, dia kata. Dan benda ni dia suruh sampaikan kepada gubernur-gubernur yang dilantik oleh Uthman ke negara-negara umat Islam yang lain. Dan Uthman dengar benda tu sampai di telinga dia, dan Uthman menghantar beberapa orang sahabat besar supaya nak bagi netral balik, kata benda ni tidak benar. Jadi sahabat pun pi jumpa, alhamdulillah berjaya dibendung. Lepas tu pula ada pula orang pi buat surat. Tuan-tuan, buat surat dan menggunakan cop daripada cincin Sayyidina Uthman yang menyatakan bahawa gubernur ini tidak betul, aku nak angkat orang lain, pasal apa dia yang naik. Nampak dia main macam tu. Dia main sikit macam tu lah tuan-tuan. Bila orang termakan dengan cerita-cerita yang fiktif, yang karut macam ni, maka berlaku apa? Mereka sudah tak percaya kepada khalifah. Bila tak percaya kepada khalifah, ada pula orang cucuk waktu tu. Golongan-golongan yang mana dahulu mereka duduk dalam agama Yahudi, mereka masuk Islam tapi tak dapat keuntungan dalam Islam. Mereka ini yang memporak-perandakan Islam daripada dalam. Sayangnya tuan-tuan sekalian, seperti mana yang Nabi sebut apa? Ada di kalangan orang Islam waktu itu yang tidak menggunakan akal mereka, terpengaruh dengan benda-benda ni. Jadi benda ni besarlah, cerita dia panjang. Saya cuba nak ringkaskan. Dalam sebuah hadis, yang mana hadis ni riwayat daripada Imam Muslim, kata Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Hadis ni nak cerita apa tuan-tuan? Nak cerita kata Uthman di sisi Nabi SAW, dia ni macam mana? Aisyah kata apa? Dia kata satu hari Nabi SAW muttaji'an fi baiti kashifan an fakhidhaihi aw saqaihi. Nabi sedang duk baring di rumah dalam keadaan betis Nabi ni nampak. Ha, Nabi baring ni nampak betis dia. Ha, apa nama betis lah orang panggil apa? Kan kalau paha dia aurat bawah tu betih lah, dia panggil betih, betih kering tu nampak. Jadi Nabi duduk baring, tiba-tiba Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar pun datang. Kata Aisyah, fa'astazana Abu Bakar. Abu Bakar datang-datang, assalamualaikum, boleh tak saya masuk? Maka Nabi kata masuk. Dan Nabi pun duduk baring macam tu, Nabi tak bangun, dan Nabi pun tak buat turun pun kain dia, nampak betih macam tu lah. Abu Bakar masuk duduk sembang-sembang. Tiba-tiba di saat itu Sayyidina Umar pula masuk. Umar pula bagi salam, assalamualaikum, boleh saya masuk? Umar masuk-masuk, Nabi pun tak bangun pun. Nabi duduk macam tu, Nabi tidur macam tu, baring. Tiba-tiba apa kata Aisyah? Di saat itu Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, dia masuk. Bila Sayyidina Uthman masuk, Nabi SAW fajalasa, Nabi pun bangun. Kemudian wasawai, dan Nabi perbetulkan kain dia untuk nak menutup betis ni. Dan benda ni Aisyah duk tengok. Aisyah kata, Pak Mentua masuk ni langsung tak ada apa pun. Pak Mentua satu, Pak Mentua dua. Siapa dia? Pak Mentua satu Umar, Pak Mentua satu Abu Bakar, Pak Mentua dua Sayyidina Umar. Tiba-tiba menantu masuk. Bila menantu masuk ni, dandan mangkit, perbetul baju, perbetul kain apa semua ni. Apa pasal macam ni? Aisyah sudah tanya Nabi. Kemudian apa jawab Nabi? Faqala, Nabi kata, ala astahi min rajul tastahi minhul malaikah. Nabi kata, sepatutnya aku buat macam tu pasal apa? Kerana wajar bagi aku malu kepada orang yang malaikat malu kepada dia. Siapa dia tuan-tuan? Sayyidina Uthman. Malaikat pun malu dengan dia, dan dia juga malu kepada malaikat. Tu yang kata Sayyidina Uthman ni, Allahu Akbar. Tapi macam mana kehidupan dia tuan-tuan? Mati dibunuh. Ni Sayyidina Uthman. Dan di saat Sayyidina Uthman rumah dia dikepung, waktu tu dia tengah puasa. Selama 39 hari rumah Sayyidina Uthman dikepung. Dalam riwayat kata apa tuan-tuan sekalian? Dia mimpi pada malam 39 tu, malam tu dia bermimpi bahawasanya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Nabi SAW datang di dalam mimpi dia dan menyatakan, wahai Uthman, esok kita akan buka puasa bersama. Kita dah isyarat ke? Ha? Seminit lagi. Okay. Dia kata apa? Nabi kata apa? Uthman, esok kita buka puasa sama. Pasal apa? Pasal Uthman tengah berpuasa di saat itu. Jadi kita akan sambung sikit lagi tuan-tuan selepas daripada azan Isya, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi, ketika mana Sayyidina Uthman ni waktu tu dia siapa tuan-tuan? Dia menjadi Amirul Mukminin, dia pembesar, ataupun dalam bahasa sekarang dia ni menjadi ketua negara waktu tu. Orang pakai duk kepung rumah dia. Golongan-golongan daripada Mesir yang setengah daripada riwayat kata golongan Khawarij yang mereka ni memang nak bunuh Sayyidina Uthman. Mereka kepung rumah dia. Bila mereka kepung rumah dia selama 40 hari, waktu tu Muawiyah datang bertemu dengan Sayyidina Uthman. Muawiyah ni ada antara pembesar negara juga waktu tu. Di bawah dia tu ada kelengkapan tentera-tentera Islam. Muawiyah kata apa? Dia kata, wahai Amirul Mukminin, maukah aku bawa tentera kita untuk nak halau ataupun nak halang semua orang-orang yang kepung rumah kamu? Apa kata Sayyidina Uthman? Aku tidak mahu berlaku pertumpahan darah. Sayyidina Uthman tak mahu. Tuan-tuan, sampai taraf tu dia mengutamakan nyawa orang-orang Islam. Dia tak mahu. Dan rumah dia juga tuan-tuan dikawal oleh Sayyidina Ali dan juga anak Sayyidina Ali, Hasan dan Husain, yang merupakan cucu Nabi SAW. Dikawal. Dan waktu tu, ketika mana hari yang ke-40, sebelum daripada tu, rumah dia dikepung sampai dia tak boleh nak keluar nak pergi salat berjamaah, dia tak boleh nak minum air tawar daripada telaga Bi'ru Rumah, sampai dia tak boleh, dia berpuasa, dia hanya minum air masin. Tuan-tuan sekalian, di saat itu. Dan dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Sayyidina Uthman, dia berada di atas rumah dia, dia buka tingkap dan dia berhadapan dengan pemberontak yang duduk di bawah yang nak bunuh dia. Apa dia kata? Anshudukum billahi wal Islam. Aku menyeru kamu di atas nama Allah dan di atas agama kita yang suci, agama Islam. Hal ta'lamuna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madinah wa laysa biha ma. Kamu ingat dah ketika mana kita baru sampai di sini, Nabi SAW baru sampai di Madinah. Waktu tu orang Islam tidak ada yang dikatakan punca air. Tak ada. Orang Islam tak ada yang kata air tawar ni, tak ada. Hanya mereka mengharapkan satu telaga kepunyaan Yahudi yang mereka terpaksa beli dengan duit yang begitu mahal. Jadi orang Islam tak ada duit. Apa kata Sayyidina Uthman? Dia kata di saat itu Nabi SAW kata, man yashtari bi'ra rumah fayaj'al dalwahu ma'adila'il muslim bi khairil lahu minha fil jannah. Nabi kata, barang siapa yang boleh membebaskan ataupun beli telaga Bi'ru Rumah ini yang menjadi kemaslahatan dan keperluan orang Islam, maka tidak ada balasan bagi dia melainkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Sayyidina Uthman? Fashtaraytuha min sulbi mali fa antumul yaum tamna'uni. Dia kata apa? Dia kata, aku dengar macam tu, aku terus buat negosiasi dengan Yahudi tu. Berapa kamu nak jual kepada aku, wahai Yahudi? Yahudi meletakkan harga yang tinggi, aku beli telaga tu dengan duit aku sendiri. Tapi hari ni kamu telah tamna'uni an ashraba, kamu telah halang aku nak keluar daripada rumah, aku nak pergi ambil air daripada telaga yang aku beli itu kepada orang Islam untuk aku nak minum air dia. Kamu halang aku. Apa kata mereka tuan-tuan sekalian? Qalu Allahumma na'am. Ni yang pemberontak ni, dia kata, Uthman, kami tahu yang tu memang jasa hang, dia kata. Tapi kalau nak bunuh kami, memang kami nak bunuh hang. Hang cerita habislah apa pun. Tu dia tuan-tuan. Kemudian apa kata Uthman? Dia kata, anshudukum billahi wal Islam. Kan? Dia kata, aku menyeru kamu dengan nama Allah dan juga nama Islam. Hal ta'lamuna annal masjid daqa bi ahli. Kamu ingat tak Masjid Nabawi ni? Waktu tu orang Islam penuh di Masjid Nabawi. Sampai orang Islam terpaksa semayang di luar. Nabi tengok benda macam tu, Nabi berasa tak seronok. Pasal apa? Ada orang Islam yang terkena panas ketika mana semayang, ada orang Islam terdedah dengan hujan ketika mana musim hujan. Jadi benda tu Nabi tak seronok. Lalu apa kata Nabi SAW? Nabi kata, man yashtari buq'atan ali fulan fayazidaha fil masjid bi khairin minha fil jannah. Nabi kata barang siapa yang boleh beli tanah yang duk ada belakang masjid ini dan diberikan kepada masjid untuk kita bina bangunan ataupun buat sambungan masjid ni, tak ada pahala yang dia akan dapat melainkan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Uthman kata apa tuan-tuan? Fashtaraytuha, aku pun tak cakap banyak. Fashtaraytuha, aku beli tanah ni, aku pergi jumpa tuan tanah, aku beli kepada dia. Fa antumul yaum tamna'uni an usalliya fiha rak'atain, tapi hari ni kamu halang aku untuk aku nak solat di dalam masjid yang aku beli, yang aku perbesarkan dengan duit aku tu, walaupun 2 rakaat aku tak dapat nak solat. Apa kata pemberontak? Allahumma na'am, ya, kami tahu itu jasa kamu wahai Uthman, tapi kami datang untuk nak bunuh kamu, bunuh tetap bunuh. Allahu Akbar. Kemudian apa lagi kata Uthman tuan-tuan sekalian? Anshudukum billahi wal Islam hal ta'lamuna. Dia kata, aku mengajak kamu, menyeru kamu kepada Allah dan juga kepada Islam. Tidakkah kamu tahu ketika mana aku bersama dengan Nabi, bersama dengan Abu Bakar dan bersama dengan Umar, kami berada di atas satu bukit. Yang mana bukit itu disebut sebagai ada ulama kata bukit itu bukit Uhud, tapi yang disebut dalam hadis dia kata Sabir, bukit Sabir di Mekah. Kami waktu tu ada 4 orang. Aku, Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Tiba-tiba fataharrakal jabal. Bukit tu bergerak. Bukit tu dia nak jadi gempa. Tuan-tuan sekalian, dia duduk bergerak. Dan di saat itu, batu-batu daripada bukit tu tasaqatat hijaratuhu bil khasis. Batu bagai jatuh ni. Mereka 4 orang duduk atas tu. Lalu, apa kata Sayyidina Uthman? Faraqadahu birijlihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi dengan kaki dia hentak di atas bukit tu. Lalu dia kata kepada bukit tu, uskun Sabir, wahai bukit Sabir, diamlah kamu. Nabi kata, fa innama alaikan nabi, kerana di atas kamu ini ada 1 orang nabi, wasiddiq, dan ada 1 orang siddiq, Sayyidina Abu Bakar, wasyahidan, dan di atas ini ada 2 orang syahid, iaitulah Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Uthman. Apa kata Sayyidina Uthman? Uthman kata, Allahu Akbar, syahiduli wa rabbil Ka'bah anni syahidun salasa. Dia kata, aku tahu itu petanda kata aku akan mati syahid. Sayyidina Uthman kata, Sayyidina Uthman sebut benda tu, aku akan mati syahid, aku akan mati syahid, aku akan mati syahid. 3 kali Sayyidina Uthman sebut. Lepas daripada tu, pemberontak tu tuan-tuan sekalian naik daripada atas rumah. Waktu tu bertepatan dengan hari Jumaat 12 Zulhijjah tahun 35 Hijrah. 40 hari Sayyidina Uthman ibn Affan berpuasa tak keluar daripada rumah. Pemberontak naik dalam rumah tuan-tuan. Antara dia disebutkan oleh Ibn Kathir dalam Bidayatun Nihayah, yang naik kepada dia itu adalah seorang yang bergelar Al-Mar'ul Aswad. Dia ni berkulit hitam. Dan kata Muhib Muhibuddin Al-Khatib dalam kitab dia Al-Awasim Min Al-Qawasim, dia kata orang yang berkulit hitam itu adalah Abdullah bin Saba'. Masuk tuan-tuan dengan bawa anak panah, dengan bawa pedang. Dan ada riwayat lain kata apa? Yang bersama-sama dengan Abdullah bin Saba' ni siapa dia? Iaitulah Muhammad ibnu Abi Bakar. Dia ni siapa? Anak kepada Sayyidina Abu Bakar. Allahu Akbar. Cuma ada riwayat yang lain. Riwayat daripada Ibn Kathir juga Bidayah wa Nihayah. Dia kata apa? Muhammad bin Abu Bakar, ketika mana dia diajak oleh Abdullah bin Saba' untuk nak pergi bunuh Sayyidina Uthman, sampai di pertengahan jalan dia menyesal dan dia patah balik, dia tak bunuh Sayyidina Uthman. Yang bunuh siapa dia? Abdullah bin Saba', dan ada 2 orang lagi pemberontak-pemberontak yang bersama dengan dia. Waktu dia naik itu tuan-tuan sekalian, sebelum daripada mereka nak naik, Sayyidina Uthman ibn Affan dia cerita kepada bini dia, dia habaq kepada bini dia. Dia kata, hari ni aku nak pakai seluar. Dia kata, bila bini dia tanya, pasal apa abang nak pakai seluar? Dia kata, apa? Dia kata, kalaulah terjadi kepada aku pembunuhan, sekurang-kurangnya aurat aku itu tidak nampak kepada orang. Tuan-tuan buatlah, walaupun nak mati tuan-tuan, tapi yang kata aurat dia jaga. Kita hari ni mai ke masjid pun kadang-kadang mai naik motor, Waktu nak langkah naik motor tu, dia angkat sekali dengan kain-kain tu, bukan kata lutut nampak, dengan bungkuk-bungkuk pun nampak. Dia buat kerin dia kan. Balik masjid dengan lutut duk nampak. Oi go dengan lutut duk nampak. Bukan di sinilah, bukan di Masjid Al-Huda ni, ada tempat lain tu. Jadi Sayyidina Uthman bin Affan waktu tu, dan dia membaca Al-Quran, dia pegang Quran, tuan-tuan, dia baca Quran. Pemberontak tu naik-naik, tak cakap banyak, tangkap, pegang dia. Kata riwayat kata apa, ada seorang tu pegang janggut dia dan dia kenai kawan tu. Dia kata, hang Islam, aku Islam, pasal apa hang buat macam ni? Dia kata tak cakap banyak, kawan tu terus tikam kepala dia dengan anak panah yang dia bawa. Isteri dia cuba halang, isteri dia juga dipotong jari sampai putih jari, tuan-tuan sekalian. Dan di saat itulah dia dipenggal kepala dia oleh pemberontak waktu tu. Maka syahidlah yang dikatakan Sayyidina Uthman. Yang paling kita rasa sangat pasal apa, yang membunuh dia adalah orang Islam. Orang Islam sendiri, tuan-tuan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, berbalik kepada cerita kita ataupun hadis yang saya mula-mula baca tadi. Kata Nabi SAW, innahu laysa biqatlikumul musyrikin. Sebenarnya pembunuhan itu berlaku bukan kerana lawan dengan orang musyrik, tetapi walakin qatala ba'dukum ba'da. Kamu bergaduh, kamu bermusuh, kamu berbunuh sesama kamu di kalangan umat Islam. Apa nak tunjuk pada kita, tuan-tuan, antara kesimpulan dia apa hari ni? Apabila orang tidak menggunakan akal, agama dia tahu tepi. Apabila orang tidak menggunakan akal, nyawa sudah menjadi tidak ada harga dan juga tidak ada nilai. Dan inilah petanda-petanda kepada berlakunya Yaumul Qiyamah, dan kita berada di penghujung dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala pelihara kita, Tuhan bagi kekuatan kepada kita, dan sentiasa berada di dalam inayah, pemeliharaan dan penjagaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa cukup dekat itu, tuan-tuan sekalian. InsyaAllah di lain waktu kita akan berjumpa lagi, dan kita akan mengupas isu-isu yang lain berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahu wa nasarahu wa wala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratal mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'azaban nar. Wa sallallahu wasallam alayhi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.